Parti Amanah diseru untuk mencerna dan menghayati dasar rahmatan lil alamin bagi mencerminkan imej sebenar kepimpinan Islam. Naib Presidennya Datuk Seri Mujahid Yusuf Rawa berkata, kepribadian setiap ahli hendaklah menzahirkan nama amanah yang dipilih barisan kepimpinan di awal penubuhan parti itu. Jelas beliau, objektif penubuhan ditunjangi visi utama iaitu amanah sebagai parti Islam progresif yang menyeluruh. Kita telah bersetuju bahawa parti ini tidak akan mengulangi apa yang dilakukan oleh PAS yang menggunakan nama Islam tetapi tidak mencerminkan Islamnya, bahkan memburukkan imej Islam. Maka sebab itu kita berubah kepada melihat apakah nilai besar yang universal. Universal bukan saja untuk orang Islam tapi juga kepada orang bukan Islam. Dasar yang diperkenalkan ini jelas beliau tidak terikat dengan sesuatu kaum atau bangsa, tetapi ianya merentasi kepelbagaian masyarakat di Malaysia. Mujahid turut memberi amaran kepada segelintir ahli untuk tidak menjadikan parti ini sebagai parti mafia dengan mengamalkan budaya berpuak-puak. Apa? Tuan-tuan ingat mafia punya parti? Mafia? Ini mafia ni. Bukan kengku. Bukan kengku. So, I remain power. Anda kalau ingat parti ini parti mafia, pergi masuk mafia. Ini parti amanah. Jadi saya mama saja mama. Jadi kalau anda merasakan anda boleh main-main dengan parti ini, ha, cantai sana, cantai sini, ha, anda tak bagi cawangan dan mesyuarat, ha, anda cuba nak pastikan bunuhnya hanya anda saja yang layak, ha, minta maaf. You continue like this, you teruskan begini, bukan you yang akan menang, tapi parti akan telan you. Terus tak naik-naik dah di bawah muka bumi. Amanah mengalu-alukan maklum balas ahli akar umbi sebagai kritikan membina, bukan untuk saling menjatuhkan sehingga merugikan parti. Beliau berkata demikian dalam ucapannya merasmikan mesyuarat amanah kawasan Kopeng.